Assalamualaikum dan hai semua. Kembali kita di MG3 Hub. Hari ni Zik nak buat 15 step detailing. Ni one polish layer dengan 15 step detailing dekat G-Zox. Hari ni diorang ada promotion. Nanti Zik akan ungkaikan lah dia punya harga dia. Zik memang cakap ni harga berpatutan. Memang korang rugilah tak pergi ke G-Zox ni. Dan kalau korang nak tahu, G-Zox ni tempat yang luxury, tapi kau tengok harga dia, Masya Allah, memang patutan lah. Rugilah kalau korang tak datang dekat G-Zox ni. Nanti Zik tunjuk G-Zox macam mana tempat dia. Lepas tu memang korang lepak situ berjam-jam pun korang takkan rasa bosan lah dekat G-Zox. Dekat Malaysia ni, Zik rasa company G-Zox ni lah yang macam car wash besar, dan tempat dia memang selesa untuk korang pergi. Jadi jom kita pergi ke sana dan kita tengok. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis, guys. Alright, kita dah sampai ke G-Zox. Tengok, ni G-Zox dekat situ ada tulis G-Zox. Jadi Zik nak buat 15 step detailing dekat kereta Zik lah. Korang tengok lah Zik punya kereta ni kan, daripada Banting ke Selangor, memang kejap je kotor. Tengok, walaupun dah coating tengok. Habis kotor dah, kejap je kotor. Seminggu macam tu, tengok rim pun, rim pun dah kotor. Tengok, memang break dust lah. Korang tengok ni, hood pun dah bertai burung. Nanti diorang bersihkan, diorang akan polish semua ni. Nanti Zik akan terangkan lah dia punya package-package dia. Zik nak tengok lah apa proses-proses G-Zox akan buat ni, dan Zik akan terangkan ke orang sebenarnya brand G-Zox ni daripada mana, company dia macam mana. Dan stay tune, jom kita pergi masuk ke G-Zox. Okay, jadi Zik akan terangkanlah G-Zox ni apa. Sebenarnya G-Zox ni adalah bawah company Soft 99. So kalau korang tahu, memang Soft 99 korang tahulah, kalau brand polish ke apa benda semua, Soft 99 memang the best kan, sebab dia daripada Jepun. Tapi yang tu original lah, janganlah korang ambil yang barang-barang yang tak original. Zik tak tahulah Soft 99 ni ada barang kopi kan, macam polish dia tengok, Zik tengok macam murah-murah semua. Cuma je kalau contoh macam brand G-Zox ni, dia orang pakai produk dia sendiri daripada Soft 99 juga. Cumanya produk G-Zox ni tak keluar di dalam pasaran, sebab apa-apa produk G-Zox ni memang kena pakai technician dia orang. Dia orang punya technical. Jadi memang ni brand yang daripada Soft 99, tapi yang buat dia adalah professional punya orang lah. Patut macam korang tak perasan kan nama G-Zox ni kan, apa G-Zox ni kan. Tiba-tiba bawah Soft 99. Jadi Soft 99 ni create G-Zox untuk premium detailing. Cumanya harga dia Zik tak adalah cakap premium. Zik cakap memang affordable lah untuk Myvi yang semua macam car wash pun. Nanti Zik akan tunjuk juga harga dia dengan package yang 15 detailing tu, Zik akan bagi tahu. Dan diorang ada buat promosi juga sekarang ni. Nanti itu pun Zik akan bagi tahu, dan apa special code untuk korang boleh pakai akhir video ni untuk korang dapat discount tu. Okay, jadi itulah G-Zox, dan memang di establish. Korang jangan risau, korang akan dapat professional punya detailing lah kat sini, dengan harga yang affordable. Okay guys, tengok, ini yang Zik nak buat lah, 15 step auto detailing with polish and wax. Lepas tu tengok exterior detailing, ada single layer polishing. Tapi Zik tak buat lah single layer polishing ni, sebab Zik punya kereta wrap, waxing pun samalah. Jadi Zik buat car wash, task spot removal, playing, rim and tire cleaning, windscreen, headlamp cleaning, tire shine waxing, exhaust stick cleaning, lepas tu interior detailing, interior detail vacuum, dashboard cleaning, door panel cleaning, door frame cleaning, door boot cleaning. Memang banyak lah, Zik nak cakap satu-satu pun agak penat lah. Jadi ini semua harga dia dalam RM270. Cumanya kalau korang nak special price, nanti Zik akan cakap dekat akhir video ni berapa special price tu, dan Zik akan bagi kod. Dan nanti korang tinggal cakap je special code tu dekat sini, korang akan dapat special price. Jadi tengok video ni sampai habis untuk korang tahu special price tu berapa ringgit. Yang ni untuk car wash normal RM17. Kalau korang nak tahu, memang G-Zox ni kalau tengok
banyak kereta-kereta mahal tapi harga dia sebenarnya murah je, RM17 je. Ini untuk Myvi lah, tengok. Kita ada saiz L, XL. Yang ni MPV lah, kita pakai S untuk Myvi. Ni RM17. Kalau nampak car wash normal dengan vacuum lah, RM17 ni. Okay, hi Brandon. Ini kita punya car detailing guy. So, dia akan explain lah punya proses daripada 15 step yang kita buat pada kereta Zeek. Kalau tengok kat belakang pun, kita boleh nampak dia punya berkilat. Memang kau-kau lah. So, Brandon boleh cerita proses yang apa yang first step daripada sampai 15 step yang buat untuk kereta Zeek ni. Okay, first step tu masa kereta diorang masuk. Okay, kita akan bawa kereta dekat car wash bay. Lepas car wash bay, kita akan basuhkan kereta semua basah dengan rim tar spot remover, kasih remove semua stain tu. Dengan lastly kita akan clay untuk bersih semua benda kotor yang dekat dalam cat tu. Drive everything, double check if everything's clean. Okay, then we will move up to the polishing bay, which is this spot. For polishing, there is few steps. Like for yours, we did a basic polish, one step. Okay, so in the other different steps, which are interior cleaning for aircon vent door trim, engine bay cleaning. Okay, we will have our own, we call it interior cleaner. Okay, so we spray and then we use the brush untuk bersihkan tepi-tepi, sebab kita guna brush tu untuk easily remove to dirt dalam bay tu lah. The last step we did is the interior leather fine, like you see in the video earlier. We did that leather fine on the bucket seat and dashboard, everything maintain the freshness of the leathers lah. Masa kita masuk polish, selepas polish we will finalize with all the small detailing, finish off the car nicely. Okay, so this is all the process from Brandon, and thank you for taking care of my car. Welcome. Okay, so I hope to see you again, and I will come again because Jizox is really like the best lah. Yes, it is. I also Zeek pun pakai brands of 99, and then Soft 99 is part of Jizox, the mother company of Jizox. And then this is the best car wash for my personal preference.
Okay, jadi itu sajalah daripada Zik untuk Zik pergi ke G-Zox ni dan review pada 15 detailing parts yang Zik dah buat pada kereta Zik, dan korang tengoklah dia punya hasil memang puas hati 100%. So kalau korang yang tertanya-tanya berapa harga untuk semua ni, harga normal dia adalah RM270, tapi kita ada promosi sekarang harga dia RM190 dengan memakai special code iaitu MG3HUB190. Jadi korang kalau nak datang sini, korang pakai special code yang Zik bagi ni iaitu MG3HUB190. Lepas korang bagi tahu kat dia, dia akan bagi special price dan memang korang akan puas hati, dan harga tu Zik cakap memang berpatutan. Tempat besar, dia punya proses pun profesional, apa lagi korang nak, memang semua memang cun lah. Dan G-Zox ni ada di Glamoury Shah Alam. Jadi untuk episod akan datang, kita jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, share dan juga like MG3HUB. Semoga kita jumpa lagi dan ciao.